Okey, kita nak mula kelas kita sesi yang kedua. Tulis dekat ruangan komen dah bersedia ke belum? Ya, tulis dekat ruangan komen dah bersedia ke belum? Tulis tuan-tuan. Tulis dekat ruangan komen. Dah sedia ke belum? Okay. Tulis dekat ruangan komen. Dah sedia ke belum tuan? Okey, ahsantum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbana syrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina yafqahu aqwalana. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna fahman nabiyyin wa ilhamal malaikatil muqarrabin wa faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wahdina subulas salam walhamdulillahi rabbil alamin. Baik, kita nak masuk pada topik yang baru kelas kita sesi yang kedua. Boleh? Baik, tengok pada whiteboard masing-masing. Baik tuan. Ni dia. Ya, kita hari ni nak belajar satu topik ya yang namanya adalah fa'al. Fa'al. Ustaz, fa'al ni bukan belajar masa episod 1, 2, 3, 4 dulu ke? Hari ni belajar lagi. Tengok dulu tuan. Fa'al yang kita nak belajar ni tuan, ya, namanya adalah fa'al luar biasa. Ya. Fa'al yang kita nak belajar hari ni, topik yang baru, saya nak tuan-tuan kena fokus betul-betul pada saya ni. Sebab topik baru. Yang ini tak apa, dah belajar dulu. Maka tuan-tuan bolehlah sambil-sambil makan koci kan, makan kuaci. Tapi yang ini kalau boleh fokus, jangan catik tuan-tuan. Kita nak belajar satu topik yang baru yang mana topik itu namanya adalah fa'al luar biasa tuan. Boleh? Baik. Fa'al ni, kalau kita tanya tuan-tuan lah, ya saya rasa tuan-tuan akan jawab betul. Ya, fa'al ni ada berapa? Confirm tuan-tuan akan kata 3. Apa dia? Fa'al madhi. Ya. Yang pertama kita ada fa'al madhi. Ya. Yang kedua kita ada fa'al mudhari'. Kan? Kemudian yang ketiga kita ada fa'al amar. Kan? Hak ni memang tuan-tuan dalam kepala tuan-tuan. Kan? Fa'al. Bila sebut fa'al ni dia ada 3. Fa'al madhi, fa'al mudhari', fa'al amar. Tetapi dalam tajuk fa'al luar biasa, tengok saya tuan, dalam tajuk fa'al luar biasa, hanyalah fa'al madhi dan fa'al mudhari' sahaja yang terlibat. Ya? Hanyalah fa'al madhi dan fa'al mudhari' sahaja yang terlibat. Fa'al amar tak terlibat dalam isu kita hari ini tuan. Boleh? Hanya fa'al madhi dengan fa'al mudhari' sahaja yang terlibat dengan fa'al luar biasa. Fa'al amar ustaz, fa'al amar kita boleh buang dia jauh-jauh tuan. Dia tak ada kena-mengena dengan cerita kita pada hari ini. Boleh? Baik. Jadi, bila sebut fa'al luar biasa, tuan-tuan kena tahu hanya fa'al madhi dan fa'al mudhari' sahaja yang akan terlibat dengan perbahasan kita pada hari ini. Al-amar tadi kita dah buang jauh-jauh. Dia tak ada kena-mengena. Baik, tengok saya tuan. Tak habis lagi. Tengok. Fokus tuan-tuan. Fokus tuan-tuan. Okey, baik. Apabila kita kata fa'al madhi ni, dia ada fa'al luar biasa. Fa'al mudhari' ini dia ada fa'al luar biasa. Bermakna fa'al madhi dengan fa'al mudhari' ni dia ada 2 jenis. Ya. Yang pertama tuan, kita ada fa'al madhi biasa. Kan? Yang pertama kita ada fa'al madhi biasa. Yang kedua kita ada fa'al madhi luar biasa. Sebab kita dah kata tadi kan, ya, yang terlibat dengan fa'al luar biasa ni 2 fa'al sahaja. Fa'al madhi, fa'al mudhari'. Bermakna fa'al madhi dia 2 lah. Ada fa'al biasa, ada fa'al madhi biasa. Ya. Ada fa'al madhi biasa, ada fa'al madhi luar biasa.
Sekejap tuan. Saya ketengahkan sikit lagi. Ya. Sama macam fi'il mudhari'. Ya. Sama macam fi'il mudhari' tuan. Fi'il mudhari' pun tuan-tuan, dia ada dua lah. Dia ada fi'il mudhari' biasa. Kan? Ada fi'il mudhari' biasa. Ada fi'il mudhari' luar biasa. Boleh? Jadi bila kita kata fi'il madhi dengan fi'il mudhari', dia terlibat dengan fi'il luar biasa. Bermakna kedua-dua ini ada dua jenis. Ada fi'il madhi biasa, ada fi'il madhi luar biasa. Ada fi'il mudhari' biasa, ada fi'il mudhari' luar biasa. Tengok dulu tuan. Tengok dulu, jangan fikir benda yang saya belum sebut jangan dibayang-bayangkan. Jangan catik tuan-tuan. Fokus. Ustaz, macam mana kita nak tahu fi'il madhi itu dia fi'il biasa, fi'il madhi biasa ataupun luar biasa? Macam mana kita nak tahu fi'il mudhari' itu fi'il mudhari' biasa ataupun luar biasa? Jawapan dia tuan-tuan, cara kita nak tahu ia adalah dengan kita melihat terjemahan. Ingat, kelas saya tak ada istilah nak cuba-cuba tak nak tengok terjemahan. Ya, kita orang Melayu belajar bahasa Arab, maka memang kena tengok terjemahan tuan-tuan. Ya, kalau tak tengok terjemahan, macam mana kita nak tahu makna kalimah tersebut? Kan? Jadi, kaedah untuk kita tahu fi'il madhi itu biasa ataupun luar biasa, mudhari' biasa ke luar biasa, kaedah dia kena tengok terjemahan. Ya, tengok terjemahan nak buat apa ustaz? Tengok pada terjemahan tuan-tuan. Ya. Kalau dekat terjemahan itu, ya tengok pada terjemahan tersebut ada di ke tak ada di. Ya. Tengok pada terjemahan tersebut, tengok pada terjemahan fi'il tersebut ada di ke tak ada di. Di. Kalaulah tuan-tuan jumpa fi'il madhi, tengok dekat terjemahan, dalam terjemahan tersebut tidak ada di. Kan? Tak ada di. Telah pukul, telah makan, telah belajar, telah melihat. Ada di ke tak ada di? Tak ada di tuan. Tak ada di. Maka kalau terjemahan tak ada di, maka fi'il madhi itu fi'il madhi biasa. Boleh? Fi'il madhi biasa tuan. Boleh? Sama macam fi'il mudhari'. Kalau tuan-tuan jumpa fi'il mudhari', tengok terjemahan dia tak ada di. Kan? Ahmad minum, dia belajar, kami mendengar, dia melihat, engkau memukul. Ada di ke tak ada di? Tak ada di. Tak ada di tuan. Kalau tak ada di, maka fi'il mudhari' itu adalah fi'il mudhari' biasa. Tetapi kalau tuan-tuan jumpa kalimah fi'il madhi dan tengok dekat terjemahan ada di. Ya, di telah dipukul, telah dilihat, telah dibunuh. Ada di ke tak ada di? Jawapannya ada di. Ya, kalau ada di, ia telah dipukul, telah diminum, dia telah dibunuh, Ahmad telah dipaksa. Kan? Maka ada di ke tak ada di? Kalau ada di, maka fi'il madhi itu fi'il madhi luar biasa. Sama macam fi'il mudhari'. Ya, Ahmad dibunuh. Kan? Mereka diajar. Dia didengar. Ada di ke tak ada di? Ada di. Jadi kalau ada di, maka fi'il mudhari' itu fi'il mudhari' luar biasa. Tulis dekat ruangan komen. Setakat ini tuan. Ya. Terang ke gelap? Setakat sampai sini tuan. Terang ke gelap? Jadi fi'il luar biasa ni tuan-tuan, ya, hanya fi'il madhi dengan fi'il mudhari' sahaja yang terlibat. Ya, bermakna fi'il madhi mudhari' ni dia ada dua. Ada fi'il madhi mudhari' biasa, ada fi'il madhi mudhari' luar biasa. Cara nak tahu senang sahaja, tengok terjemahan. Ya, tengok terjemahan.
Kalau terjemahannya ada di, luar biasalah tu. Kalau tak ada di, biasalah tu. Aywah. Ahsan tu. Semua kata faham. Terbaik tu. Okey. Tak habis lagi. Tak habis lagi. Pergi yang kedua pula. Ya? Pergi step yang kedua tuan. Saya akan terangkan step by step. Tengok dulu. Apabila kita jumpa fi'il madhi biasa ataupun kita jumpa fi'il mudhari' biasa tuan-tuan. Ya, setiap kali kita jumpa fi'il madhi biasa, fi'il mudhari' biasa ni, kalau saya tanya jumpa fi'il madhi biasa nak kena buat apa, maka tuan-tuan akan jawab kita akan cari fa'il. Ya. Jumpa fi'il madhi biasa, ya, jumpa fi'il maka kena cari fa'il. Ya, jumpa fi'il mudhari' biasa pun sama. Apa nak kena buat? Kena cari fa'il. Kan? Yang ini asas, tuan-tuan dah tahu. Boleh? Tetapi, kalaulah kita jumpa fi'il, dan fi'il itu adalah fi'il luar biasa, tuan. Tak kira fi'il madhi ke, fi'il mudhari' ke, maka pada waktu itu, yang kita nak kena cari adalah, apa dia? Yang kita nak kena cari pada masa itu adalah, kita namakan sebagai naib fa'il. Jumpa fi'il mudhari' luar biasa, waktu itu nak cari apa? Cari naib fa'il. Boleh? Kalau jumpa fi'il biasa, cari fa'il. Tetapi kalau jumpa fi'il luar biasa, cari naib fa'il. Cari naib fa'il, tuan-tuan. Naib fa'il ni apa? Kalau fa'il ni pelaku, ya, naib fa'il ni kita boleh terjemahkan sebagai timbalan pelaku. Ya, kita boleh terjemahkan sebagai timbalan pelaku. Sebab apa? Sebab naib ni timbalan lah. Kan? Tuan-tuan kalau ingat kan, kita orang Melayu ni kalau contoh ada jawatan yang dipertua kan, YDP. Kita akan ada TYDP, timbalan yang dipertua. NYDP, naib yang dipertua. Sebenarnya naib dan timbalan ni sama. Timbalan bahasa Melayu, naib bahasa Arab. Ya, sama tuan-tuan. Naib itu artinya timbalan. Bermakna kalau naib fa'il, dia adalah timbalan pelaku. Boleh? Timbalan pelaku. Boleh? Baik, sekarang tuan. Tengok lagi. Tengok lagi tuan. Jadi, kita dah tahu, fa'il ni dia wajib berbaris apa tuan? Fa'il, kita dah belajar, fa'il wajib berbaris depan. Ya? Fa'il wajib berbaris depan. Ada pun naib fa'il tuan. Tuan-tuan tengok baik. Ya? Fa'il kita dah belajar. Ya, fa'il ni wajib bagi depan. Ada pun naib fa'il tuan. Naib fa'il pun sama, wajib berbaris depan. Sama lah ustaz. Sama. Tulis dekat ruangan komen. Ya, setakat ini faham ke tak faham? Ya, faham ke tak faham? Bermakna kalau jumpa fi'il, kalau fi'il itu dia fi'il biasa, tak kiralah mudhari' ke madhi ke, maka waktu tu cari fa'il. Tapi kalau jumpa fi'il luar biasa, maka waktu itu ya kena cari naib fa'il. Dan fa'il ke, naib fa'il ke, dia wajib berbaris depan. Ahsantu. Semua kata faham. Terbaik. Okey, baik tuan. Ya. Jadi ini kaedah asas tuan. Tuan-tuan pergilah belajar dekat mana-mana pun. Ya. Tuan-tuan pergilah belajar dekat mana-mana pun tuan-tuan. Ya, kalau belajar fi'il luar biasa ni, inilah kaedah asas yang akan diperkenalkan dulu kepada tuan-tuan. Ya? Lepas tuan-tuan dah betul-betul mahir kaedah yang asas, faham, jelas, nampak, barulah boleh nak pergi kepada kaedah yang lebih mendalam lagi. Kan?
Yang penting sebab itulah saya pergi perlahan-lahan. Ya, yang penting ni asas tuan. Pergilah belajar mana-mana dengan ustaz mana-mana pun. Tajuk fi'il luar biasa ni mesti inilah asas yang akan tuan-tuan belajar dulu. Boleh? Baik. Sekarang tuan, tengok saya. Tengok saya tuan. Sekarang ni, ya, kita sedang menceritakan tentang fi'il biasa. Ya. Kita sedang menceritakan tentang fi'il biasa. Dan juga kita menceritakan tentang fi'il luar biasa. Boleh? Tengok dulu. Tengok dulu tuan. Ya. Kita sekarang sedang fokus kepada fi'il biasa. Kita sedang fokus pada fi'il biasa dan fi'il luar biasa. Tengok saya tuan. Tengok saya. Fi'il biasa ni tuan. Dia, orang Arab panggil fi'il biasa ni sebagai fi'il maklum. Ya. Fi'il biasa ni fi'il apa? Fi'il maklum. Ya, maklum. Sebut tuan, maklum bukan maklum. Maklum. Boleh? Mim. Kan? Apa dia maklum ni? Maklum ni tuan, dia asal daripada perkataan ilmun. Kan? Dia berasal daripada perkataan ilmun. Kan? Ni, ilmun. Apa dia ilmun? Ilmun ni artinya tahu. Boleh? Maklum ni tuan, dia asal daripada perkataan ilmun. Ilmun ni artinya tahu. Makna fi'il maklum ni, fi'il biasa ni, fi'il maklum ni tahu. Tengok dulu tuan. Tak apa, jangan risau. Tengok dulu. Kalau fi'il luar biasa, orang Arab akan namakan dia sebagai fi'il. Ya, orang Arab akan namakan dia sebagai fi'il majhul. Ya. Kalau fi'il luar biasa, orang Arab akan namakan sebagai fi'il apa? Fi'il majhul. Sebut tuan, majhul. Boleh? Apa dia majhul? Majhul ni pula. Ya, majhul ni dia berasal daripada kalimah jahalah. Kan? Jahalah. Jahalah ni apa? Kalau dah maklum ni tahu, maka majhul ataupun jahalah ni tidak tahulah. Ya? Kalau dah biasa tu tahu, ya? Bermakna kalau majhul ni tidak tahu tuan. Boleh? Baik. Tulis dekat ruangan komen dulu, ya. Yang ini setakat ni, ya. Faham ke, jelas ke, tak jelas? Kan? Ya, jelas ke tak jelas tuan? Jelas ke tak jelas? Tulis dekat ruangan komen. Tulis dekat ruangan komen tuan. Ya, bermakna fi'il biasa orang Arab akan sebut fi'il maklum. Maklum ni apa? Tahu. Ya, fi'il luar biasa fi'il majhul. Majhul ni apa? Tak tahu. Baik. Okey, semua kata jelas. Kita teruskan lagi tuan. Ya. Apa dia nak kata tahu tak tahu ni apa? Rupanya tuan, yang kita cerita tahu tidak tahu ni, kita tengah cerita tentang pelaku. Ya? Kita sedang bercerita tentang pelaku dia tuan. Boleh? Hilang pula dia. Ya? Ya, tahu tak tahu ni rupanya kita tengah cerita tentang pelaku. Tengok dulu tuan. Ada perbuatan yang mana tuan? Ada perbuatan yang mana pelakunya kita tahu. Kan? Contoh, Ahmad telah pukul Ali. Siapa yang pukul Ali? Ahmad lah. Maknanya pelakunya kita tahu. Kan? Dia minum. Siapa minum? Dia. Mana kita tahu dia tu minum. Kan? Pelakunya kita tahu tuan-tuan. Orang Arab
kalaulah sesuatu perbuatan itu dia tahu siapa pelaku. Kan? Contoh, Muhammad telah belajar. Siapa yang belajar? Muhammad lah. Kita tahu siapa pelaku dia. Ustaz sedang mengajar. Siapa yang mengajar? Ustaz. Maka kita tahu siapa pelaku. Orang Arab, kalau sesuatu perbuatan itu dia tahu siapa pelaku, ya, maka waktu itu orang Arab dia akan guna fi'il biasa. Ya, fi'il maklum, tuan-tuan. Ya, kalau dia tahu, kalau perbuatan itu dia tahu siapa pelaku, maka waktu itu orang Arab akan guna fi'il biasa ataupun fi'il maklum. Sebab apa? Sebab dia tahu siapa yang buat. Boleh? Tetapi, kalaulah sesuatu perbuatan itu pelakunya tak diketahui. Pelakunya kita tak tahu. Ada ke Ustaz perbuatan yang pelakunya kita tak tahu? Ada. Contoh saya bagi tuan. Saya pergi ke rumah Kasim. Sampai ke rumah Kasim, saya lihat Kasim telah dibunuh. Saya tahu tak siapa pelaku yang membunuh Kasim? Saya tak tahu. Nampak? Ada tak perbuatan yang pelakunya kita tak tahu? Ada. Tadi contoh saya bagi. Ataupun, ya, saya pergi ke belakang rumah nak beri kucing makan. Bila saya sampai di belakang rumah, saya tengok kucing saya telah dicuri. Saya tahu tak siapa yang curi tadi? Saya tak tahu. Sebab saya sampai-sampai kucing saya dah dicuri. Maka ada tak perbuatan yang fa'ilnya, yang pelakunya kita tak tahu? Jawapannya ada. Bermakna orang Arab, kalaulah sesuatu perbuatan pelakunya tak diketahui, dia tak tahu siapa yang buat. Kan? Saya sedang duduk, tiba-tiba pintu rumah saya diketuk. Kan? Siapa yang ketuk? Tak tahu. Maka orang Arab tuan, kalau pelakunya tak diketahui, waktu itu orang Arab akan guna fi'il luar biasa ataupun fi'il majhul. Ya, rupanya kita nak cerita tentang pelaku. Ya, tulis dekat ruangan komen setakat ni. Senang ke susah lagi? Ya, senang ke susah? Tulis dekat ruangan komen tuan-tuan. Tulis dekat ruangan komen. Setakat ini senang ke susah? Ya, rupa yang kita cerita biasa, luar biasa ni, ya, tahu tak tahu ni kita nak cerita tentang pelaku. Kalau sesuatu perbuatan itu kita tahu pelaku, orang Arab akan guna fi'il biasa. Kalau perbuatan itu pelakunya tak tahu, tak diketahui, orang Arab akan guna fi'il luar biasa, tuan-tuan. Okey. Ahsantum. Ahsantum. Ya. Tuan-tuan kata senang. Terbaik, tuan. Terbaik. Sekarang ni. Tengok saya lagi, tuan. Tengok lagi saya. Ustaz. Tengok saya, tuan. Ustaz, kenapa Ustaz tak guna istilah fi'il maklum, fi'il majhul je? Atau kenapa Ustaz tak guna istilah fi'il tahu, fi'il tidak tahu? Kenapa yang Ustaz nak pergi tulis fi'il biasa, fi'il luar biasa ni? Kan? Tengok saya tuan-tuan. Tengok saya. Sepatutnya kalau ikut logik lebih baik saya terus sebut fi'il maklum, fi'il majhul. Kan? Tuan-tuan bukan dah tak pandai, tuan-tuan dah pandai. Tetapi kenapa saya pergi guna istilah fi'il biasa, fi'il luar biasa? Tengok. Fi'il luar biasa ni tuan, saya kata dia luar biasa, ya. Fi'il luar biasa ni, kenapa pula ni? Ya. Fi'il luar biasa ni tuan, saya kata dia luar biasa. Tengok dulu sekejap. Tadi kan, pelaku ni kan, tiba-tiba kalimah pelaku ni dirosakkan. Siapa rosak? Saya pun tak tahu. Tiba-tiba dia bertindan-tindan. Tengok saya. Kenapa saya kata fi'il ini luar biasa? Saya nak bagi tahu tuan-tuan. Fi'il ini tuan-tuan, ya. Fi'il ini, ya, saya kata dia luar biasa kerana fi'il ini dia luar biasa apabila dia berada dalam Al-Quran. Ya? Kenapa saya namakan fi'il ni fi'il luar biasa? Kan senang saya namakan fi'il tahu dengan fi'il tak tahu.
Saya namakan dia luar biasa kerana fi'il luar biasa ni dia menjadi luar biasa ketika dia berada dalam Al-Quran. Kenapa Ustaz? Tengok saya tuan. Kerana tuan-tuan, kita dah belajar fi'il luar biasa ataupun fi'il majhul ini orang Arab dia guna ketika sesuatu perbuatan itu dia tak tahu siapa pelaku. Betul? Tetapi saya nak bagi tahu tuan-tuan, kalaulah fi'il luar biasa ini dia berada dalam Al-Quran, ya, percayalah waktu itu pelakunya kita akan tahu. Saya ulang balik. Sepatutnya orang Arab, fi'il luar biasa ni dia gunakan ketika sesuatu perbuatan itu pelakunya kita tak tahu siapa. Tetapi kalau fi'il luar biasa ni berada dalam Al-Quran, luar biasanya tuan-tuan, kita akan tahu siapa pelaku ni. Macam mana tu Ustaz? Tengok saya dulu. Saya bagi contoh ayat Al-Quran, kan? Saya bagi contoh ayat Al-Quran tuan. Ada dalam ayat Al-Quran yang bertulis khuliqal insan, kan? Khuliqal insanu. Baik. Apa terjemahan khuliqa? Khuliqa terjemahannya telah diciptakan, kan? Telah diciptakan. Al-insanu apa? Manusia lah, kan? Al-insanu ni ialah manusia. Khuliqal insanu, telah diciptakan manusia. Soalan saya tuan, tengok saya tuan. Tengok pada khuliqa. Khuliqa telah diciptakan. Kalau saya tanya ni isim ke fi'il ke haraf, yang ini saya rasa confirm tuan-tuan akan jawab dia adalah kalimah fi'il. Yang saya nak tanya, khuliqa fi'il madhi ke fi'il mudhari' ke fi'il amar? Tulis dekat ruangan komen. Ya? Fi'il madhi ke fi'il mudhari' ke fi'il amar? Tulis dekat ruangan komen. Tulis dekat ruangan komen. Khuliqa. Fokus pada khuliqa. Khuliqa. Telah diciptakan. Kan? Telah diciptakan. Dia fi'il madhi ke, mudhari' ke, amar. Aywa. Ahsantu. Ya. Khuliqa ini adalah fi'il madhi. Khuliqa fi'il madhi. Puan Hayati Kliwon celah mana dapat fi'il mudhari' tu? Ya. Yang kata fi'il madhi ni, apa yang membuatkan tuan-tuan kata khuliqa ini fi'il madhi? Mana tanda khuliqa ni fi'il madhi? Tulis dekat ruangan komen. Tulis dekat ruangan komen lagi tuan. Apa tanda yang membuatkan tuan-tuan berani cakap khuliqa ni fi'il madhi? Tulis dekat ruangan komen. Ahsantu. Jawapannya sebab ada telah. Kan? Puan Hayati Kliwon tengok betul-betul. Okey. Ya. Baik. Mana tuan-tuan dah tahu fi'il madhi? Saya nak tanya lagi. Kita dah belajar fi'il madhi ni ada dua, ada biasa, ada luar biasa. Kan? Khuliqa, telah diciptakan. Khuliqa ni fi'il madhi biasa ke fi'il madhi luar biasa? Tulis dekat ruangan komen. Tulis dekat ruangan komen. Tulis dekat ruangan komen. Ya. Fi'il madhi kita ni fi'il madhi biasa ke fi'il madhi luar biasa? Ahsantum. Ya, jawapannya fi'il madhi kita ini adalah fi'il madhi luar biasa. Saya tanya lagi. Kenapa tuan-tuan boleh kata fi'il madhi ni fi'il madhi luar biasa? Apa tanda dia? Tulis dekat ruangan komen. Tulis dekat ruangan komen. Ya, tulis dekat ruangan komen.
Ahsantum. Sebab ada apa? Sebab terjemahannya ada di, kan? Telah diciptakan. Baik. Baik. Tapi tak habis lagi. Selesai yang inilah. Kita dah tahu, kalau jumpa fi'il biasa, wajib cari fa'il. Sekarang ni tuan-tuan, fi'il madhi kita, tuan-tuan kata fi'il madhi luar biasa sebab ada penambahan di. Kalau jumpa fi'il madhi luar biasa, tuan-tuan, kita nak kena buat apa? Nak kena cari apa, tuan-tuan? Tulis dekat ruangan komen. Ya? Kalau jumpa fi'il madhi luar biasa, apa yang kita nak kena buat? Tulis dekat ruangan komen. Tulis dekat ruangan komen. Setiap kali jumpa fi'il madhi luar biasa, apa yang kita nak kena buat? Tulis dekat ruangan komen. Tulis dekat ruangan komen. Tulis, tuan-tuan. Tulis, tuan-tuan. Puan Nurini Ahmad cari fa'il kalau jumpa fi'il biasa. Ini jumpa fi'il luar biasa. Apa yang kita nak kena buat? Apa yang kita nak kena buat? Apa? Puan Safiah Kastimael, tengok terjemahan apa dia? Tengok terjemahan dah selesai. Saya dah bagi tahu setiap kali jumpa fi'il luar biasa, kena buat apa? Jumpa fi'il luar biasa, kena buat apa? Jawapannya kena cari naib fa'il. Ya. Cari naib fa'il. Ya. Baik. Soalan saya, tuan. Ya. Manakah naib fa'il kita? Siapa yang telah diciptakan ni? Siapa yang telah diciptakan ni, tuan? Yang telah diciptakan itulah naib fa'il kita. Sekarang ni manakah naib fa'il kita? Tulis dekat ruangan komen. Tulis dekat ruangan komen, tuan-tuan. Mana naib fa'il kita? Mana naib fa'il kita, tuan-tuan? Tulis dekat ruangan komen. Ya, tulis dekat ruangan komen. Ya. Puan Safiah Kastimail, tak payah minta maaf. Ya. Kalau salah dalam kelas saya, tak perlu minta maaf. Cuma kalau saya tegur, jangan terasa. Tu yang yang paling penting. Ya. Kalau terasa, saya yang minta maaf. Saya takkan marah tuan-tuan sebab tuan-tuan semua, ya, saya anggap ibu ayah saya. Tak mungkinlah ibu ayah saya nak marah, kan? Cuma ada teguran yang saya buat tu mungkin kena keras sikit nada dia supaya ingat. Aywah, ahsantum. Jadi manakah naib fa'il kita, tuan-tuan? Naib fa'il kita adalah, ya, al-insanu. Ya, al-insanu. Ni dia. Inilah dia naib fa'il kita, tuan-tuan. Ya. Kita dah belajar, ya. Naib fa'il wajib berbaris depan. Maka sebab itulah tuan-tuan tengok al-insanu dia dibaca dengan baris depan. Kenapa? Sebab dia adalah naib fa'il. Tak habis lagi. Saya nak tanya, tuan. Ini adalah fa'il luar biasa. Pelakunya kita tak tahu. Sepatutnya pelakunya kita tak ketahui. Soalan saya, siapa yang cipta manusia ni? Tulis lagi dekat ruangan komen. Ya? Tulis lagi dekat ruangan komen. Kita belajar fi'il luar biasa digunakan ketika sesuatu perbuatan pelakunya kita tak tahu siapa. Sekarang ni saya tanya, tuan. Telah diciptakan manusia. Siapa yang cipta manusia? Ahsantum. Ahsantum. Siapa dia? Ya, jawapannya Allah. Allah. Sepatutnya kita tak tahu siapa pelaku. Orang Arab, kalau fi'il majhul bermakna pelakunya tak diketahui. Tetapi saya dah kata, ketika fi'il luar biasa berada dalam Al-Quran, maka ya, luar biasanya kita akan tahu siapa pelaku. Maka siapa pelaku dia? Allah. Allah yang menciptakan manusia. Tulis dekat ruangan komen, tuan. Luar biasa ke tak luar biasa topik kita ni? Luar biasa ke tak luar biasa, tuan-tuan? Tulis dekat ruangan komen lagi, tuan. Ya, tulis dekat ruangan komen.
Luar biasa ke tak luar biasa? Tulis dekat ruangan komen. Tulis dekat ruangan komen. Ahsantum. Ahsantum. Saya bagi lagi tuan. Saya bagi lagi contoh. Ayat Al-Quran. Ya. Apa dia? Kutibah. Kutibah telah difardukan. Telah diwajibkan. Senanglah. Telah diwajibkan. Ya, alaikum ni atas kamu. As-siyamu puasalah. Kan? Kita dah nak puasa dah tuan. Ya, Allahumma balighna Ramadan. Ya Allah, sampaikanlah kami pada bulan Ramadan insya-Allah. Baik, tengok tuan. Tengok pada kutibah. Kutibah. Kutibah dia kalimah isim ke fa'il ke araf? Kalau saya tanya, tuan-tuan confirm akan jawab dia kalimah fa'il. Fa'il madhi ke mudhari' ke amar? Tuan-tuan akan jawab dia fa'il madhi. Sebab tuan-tuan yang ini memang dah tahu. Sebab apa kita tahu dia fa'il madhi? Sebab ada telah. Yang saya nak tanya, dia fa'il madhi biasa ke luar biasa? Yang itu saya nak tanya tuan. Yang itu yang saya nak tanya tuan. Kutiba, fokus pada kutiba. Kutiba dia fa'il madhi. Kan? Sebab ada telah. Soalan saya, dia fa'il madhi biasa ke luar biasa? Tulis dekat ruangan komen. Kan? Masya Allah, semakin best belajar. Ya. Ya, belajar Quran memang seronok tuan. Ya, sebab dia adalah kalamullah, mukjizat Rasulullah yang masih lagi ada. Dia kita tuan. Tulis dekat ruangan komen. Ahsantum, Puan Nurini Ahmad. Kenapa boleh kata biasa? Dia adalah fa'il madhi luar biasa. Fa'il madhi luar biasa. Sebab apa? Sebab ada di ni. Di telah diwajibkan. Telah diwajibkan. Kalau ada di, maka fa'il madhi ni fa'il madhi luar biasa. Baik. Saya tanya lagi tuan. Tiap kali jumpa fa'il madhi luar biasa, apa yang kita nak kena buat? Tulis dekat ruangan komen. Ya. Kalau jumpa fa'il luar biasa, nak kena buat apa tuan-tuan? Tulis dekat ruangan komen. Tulis dekat ruangan komen. Tulis. Tulis tuan-tuan. Apa dia? Ya. Tulis tuan-tuan. Setiap kali jumpa fa'il luar biasa, madhi ke mudhari' ke, ya, kita nak kena cari apa? Tulis dekat ruangan komen. Ahsantum. Ahsantum. Dah nampak kan? Dah mula nampak. Cara nak tahu macam mana? Jawapan dah betul. Tiap kali jumpa fa'il luar biasa, yang kita nak kena buat adalah dari naib fa'il. Maaf tuan. Cari naib fa'il. Baik, soalan saya. Mana naib fa'il kita ni? Apa yang telah diwajibkan ke atas kita ni apa tuan? Tulis dekat ruangan komen. Yang telah diwajibkan atas kita, itulah naib fa'il dia. Jadi, manakah naib fa'il kita? Tulis dekat ruangan komen. Tulis dekat ruangan komen. Ya? Apa yang telah diwajibkan ke atas kita ni? Apa yang telah diwajibkan ke atas kita ni tuan? Tulis dekat ruangan komen. Ya? Tulis tuan-tuan. Tulis dekat ruangan komen. Apa yang telah diwajibkan ke atas kita? Ahsantum. Ahsantum. Ya? Jawapannya, naib fa'il kita pada hari ini adalah as-siyamu. As-siyamu, puasa. Kan? Kita dah tahu naib fa'il wajib berbaris depan. Maka sebab itulah as-siyamu dibaca dengan baris depan sebab dia adalah naib fa'il. Soalan saya lagi.
siapa dia yang wajibkan puasa atas kita ni? Kan? Ini fi'il madhi luar biasa. Sepatutnya pelaku dia kita tak tahu. Soalan saya, siapa yang telah mewajibkan puasa atas kita? Tulis dekat ruangan komen, tuan-tuan. Tulis dekat ruangan komen. Ahsantu. Luar biasa kan? Ya, jawapannya adalah Allah. Allah yang mewajibkan puasa atas kita. Jadi sebab itulah saya namakan tuan-tuan fi'il luar biasa. Ya, sebab dia jadi luar biasa ketika berada dalam Al-Quran. Baik, sekarang tuan-tuan, tak habis lagi. Tengok pada ayat kita tuan-tuan, ya. Tengok pada ayat kita sekejap. Saya nak tuan-tuan fokuskan kepada kalimah udhiyah. Kan? Udhiyah. Fokus tuan. Fokus pada kalimah udhiyah. Udhiyah ni terjemahannya apa? Dia telah disakiti. Kan? Udhiyah ni tuan-tuan, terjemahannya ialah dia telah disakiti. Ya? Soalan saya tuan-tuan, udhiyah. Kalau saya tanya isim ke fi'il ke haraf, tuan-tuan akan jawab dia adalah kalimah fi'il. Fi'il madhi ke mudhari' ke amar, maka tuan-tuan akan kata dia adalah kalimah fi'il madhi. Sebab apa? Sebab ada telah. Ya, soalan saya tuan-tuan, fi'il madhi kita tahu ada dua. Ada fi'il madhi biasa, ada fi'il madhi luar biasa. Udhiyah ni dia fi'il madhi biasa ke fi'il madhi luar biasa? Tulis dekat ruangan komen. Ya. Udhiyah. Dia fi'il madhi biasa ke fi'il madhi luar biasa? Tulis dekat ruangan komen. Tulis dekat ruangan komen tuan-tuan. Dia fi'il madhi biasa ke fi'il madhi luar biasa? Tulis dekat ruangan komen. Ahsan tu. Dah makin hebat tuan-tuan. Ya. Dia adalah fi'il madhi luar biasa sebab ada di. Kan? Okey, baik. Ingat tuan, fokus kita pada udhiyah sahaja. Ayat selepasnya, ayat sebelumnya tak payah fokus. Maka tuan, soalan saya. Setiap kali kita jumpa, kan? Setiap kali kita jumpa fi'il luar biasa, kita nak kena cari apa? Kita nak kena cari naib fa'il. Soalan saya tuan-tuan. Ya. Siapa yang telah disakiti? Mana naib fa'il kita tuan-tuan? Fokus pada udhiyah sahaja. Dia telah disakiti. Kita nak cari naib fa'il ni. Sebab dia fi'il madhi luar biasa. Soalan saya, manakah naib fa'il kita? Siapa yang telah disakiti ni? Tulis dekat ruangan komen. Tulis dekat ruangan komen. Ya. Tulis dekat ruangan komen. Tulis yang nampak dulu tuan. Yang nampak. Ya, saya suruh fokus dekat sini. Jangan fokus pada yang lain-lain. Siapa yang telah disakiti ni? Tulis dekat ruangan komen. Tulis tuan-tuan. Tulis tuan-tuan. Cepat tuan. 15 minit lagi. Kita ada 2 topik lagi tuan. Ahsantum. Ahsantum. Terbaik. Terbaik. Jawapannya naib fa'il kita hari ini adalah dia. Dia inilah naib fa'il kita tuan-tuan. Ya. Dia ini adalah naib fa'il kita. Dah jumpa dia tu naib fa'il, barulah saya boleh tanya, siapa dia yang telah disakiti ni? Baru boleh jawab tuan. Ya. Siapa dia yang telah disakiti ni? Yang ni naib fa'il kita dia lah. Dia tu naib fa'il kita. Siapa dia yang telah disakiti ni? Tulis dekat ruangan komen.
Tulis dekat ruangan komen tuan-tuan. Tulis. Tulis tuan-tuan. Tulis tuan-tuan. Tulis tuan-tuan. Ya. Dekat ni jawapan yang ada manusia. Semua kata manusia lah. Okey. Ya. Tuan-tuan kena ingat tadi saya dah sebut ayat kita hari ni dia bercerita tentang siapa? Dia bukan bercerita tentang seluruh manusia. Kan? Allah cerita pada kita tentang sekelompok manusia yang mana ketika dia disakiti, dia diuji, ya, lalu dia mengatakan ujian itu azab dari Allah. Siapa dia tu? Siapa dia manusia ni? Kalau kita kata manusia, bermakna kita kata semua manusia itu. Sekarang ni tuan ada sekelompok je. Sekelompok, segolongan, sebahagian manusia. Siapa dia sebahagian manusia tu? Ya, saya dah uraikan dekat apa syarahan kita tadi, dekat tazkirah kita tadi kan. Saya dah huraikan panjang tuan. Siapa dia? Siapa dia manusia tu? Bukan semua manusia ni. Ya, dia ada sebahagian manusia sahaja yang ketika dia diuji ya, terbaik Puan Nur Rashikin. Ya, kenapa yang jawab yang mengaku beriman, yang tidak beriman? Orang munafik. Kenapa nak jawapan yang panjang-panjang? Siapa dia tu? Siapa dia yang telah diuji itu adalah orang munafik. Al-munafik. Orang munafik yang telah diuji ni, yang telah disakiti ni orang munafik. Al-munafik. Soalan saya lagi. Siapa dia yang telah menyakiti orang munafik ni? Tulis dekat ruangan komen. Siapa yang telah menyakiti orang munafik ni? Ya? Orang munafik ni telah disakiti, telah diuji oleh siapa? Tulis dekat ruangan komen. Ya? Tulis dekat ruangan komen tuan-tuan. Tulis dekat ruangan komen. Ahsantum. Jawapannya apa? Jawapannya Allah. Ya? Jawapannya adalah Allah. Allah lah yang telah menguji orang-orang yang munafik. Siapa yang faham jelas sampai setakat ini, tulis dekat ruangan komen. Subhanallah. Ya. Siapa yang faham jelas sampai setakat ini, tulis dekat ruangan komen.